Dia tutup ke? Tak, ini JK punya. Dia tak pandai tapi dia pernah. Ni, okey. Yang baru JK sekarang. Okey. Jangan ni, ni, ni. Okey. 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 JK stand. Lele. No, jangan, jangan JK. Mana, naik atas, naik atas. Kau nak tengok tengah benda ni, muka aku yang rendok. Terus, go down. Excuse me, go down. Don't act like monkey. Go down. Besar kan? Aku juga beli. Tak payahlah. Abang duduk je dalam tu. I don't know how it feels like. Aku nak get out, I want to get out. Maybe punya tak jalan. It's not my phone. Dah. Dah.